Hello dan selamat datang ke satu lagi episod Jom Main dan Bandingkan Fazil Afterbirth. Alright, Paralysis. Aku nak try buat satu benda baru. Aku nak buat speedrun. So, sebab aku buat speedrun, jadi aku pakai normal je difficulty je. Dan sebab basically normal dengan hard beza dia lah. Macam normal, kalau macam kau main hard, kau banyak enemy, kau banyak dapat lawan champion dan juga kau kurang dapat consumable, kena macam dapat red heart apa semua, kurang gila. Dan juga kalau macam kau main normal, kau kurang dapat curse. So basically sebab kita cuma peduli pasal speed kita je, so kita abaikan benda lain semua. So kalau kita boleh terus lawan terus jumpa boss, skip mana-mana room yang kita tak perlu buat. Dan basically kita target nak try, kalau boleh nak try buat bawah 10 minit. Okay. Ini first time lah aku main speedrun, pasal sebelum ni memang aku tak pernah buat speedrun langsung. So sebenarnya macam priority kita memang speed. So benda lain semua kita abaikan. Kalau macam kita tak jumpa item room pun, kita boleh abaikan item room tu. So priority kita ialah nak menang secepat mungkin. Sebab tu aku pakai karakter yang OP. Alright, shoot. Okay, shoot. So target, kira macam target memang nak buat 10 minit lah. Kalau dapat buat 10 minit on power. Dan aku patutnya macam gunakan bomb untuk skip mana-mana room yang rasa buang masa. Macam room tadi patut kita skip je. Okay. Cepat. So basically aku nak try, kira kita start dengan guna Zazel dulu lah, pasal Zazel karakter paling paling kuat kan. Bukan paling kuat lah, okay, macam dia punya basic DPS dia paling paling banyak. So kita tak struggle masa awal-awal. Pasal basically kalau macam kita nak speed, yang masalah masa awal. Okay, Krampus.
sini bagus. Okay, walaupun ada, kita skip item room kita pasal rasa kita boleh handle diri kita. So mungkin aku kurang komen sikit dalam mula buat speedrun ni pasal aku nak kena fokus. Okay. Kita akan agresif sikit nak reroll lah. Patah sikit. Okay, did the rock. Okay, small rock bagus. Silap ambil. Atau aku ambil Satanic Bible dulu. It's okay. Aku patut ambil Satanic Bible dulu sebelum ambil Red Life. Okay.
Okay. So second copy item. Semua sucks. Ah. The fool. Aku patut ambil dulu sebentar kan. Aku tertekan. It's okay, it's okay. Alright. So target kita 10 minit termiss. Mark my word, satu hari nanti apa? Satu hari nanti akan ada episod yang aku akan habiskan dalam masa 10 minit. Alright, alright, alright. Aku rasa aku estimate kita boleh habiskan dalam 16 minit. So kita tak ada apa-apa jenis map dan apa-apa kad untuk teleport terus ke lawan boss. Of course kita tak kawan Hush eh, pasal Hush adalah kira macam anti boss rush. Apa, anti speedrun. So kita nak, kalau boleh kita nak mengelak semua benda. Boleh 16 minit. Aku rasa boleh. So kadang-kadang macam berbaloi kau ambil damage, asalkan kalau kau, kalau kau yakin kau boleh, boleh kalahkan enemy lagi cepat.
kita ada Holy Mantle, kita boleh masuk sini. Okay, boleh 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 boleh, sempat sempat. No. Okay, bilik bilik macam ni kita sini. Sebab ada Holy Mantle, so kita boleh boleh lebih cuai sikit daripada biasa. Okay, ada semedet untuk kita kita buat the chest. Satu minit. Tools of the maze. Mati ah. Cuba kat dalam chest tak boleh skip. Ah, dah habis dah 16 minit punya mark. Yo, janganlah bayar first play-play. Tak mati. On. Shit. Okay.
Tristan. Oh, mana bilik bos dia ni? Okay. 18:57. Alright, so next run kita akan try improve lagi. Alright guys, setakat ni boleh macam tu. Kali ni kita jumpa lagi dalam episode yang datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lagi video daripada aku. Kalau suka video ni boleh klik like. Kalau tak suka, button ni sedia ada sebanyak. Dan kalau ada apa-apa yang korang nak sampaikan, boleh tinggalkan komen di bawah. Jumpa korang dalam episode yang datang nanti. Take care, jumpa lagi.